Sekejap lah. Bagi kita clear tu. Eh, 等一下，他们先走，你才上。他们先走，你才上。 Oh, penat. Susah.
kayak rasa. Lucu ini tadi. Ini sini sana. Sini ke sana ya? Uy, jalan susah. Oh. Masuk dalam lubang. Jalan lah depan ni. Alhamdulillah. Nampak dah jalan yang benar. Testing sini power. Cuma aku belum baca. Belum biasa.
ni, off road. Dia rasa dia tak pandai ni. Dia tak pandai tu aku lah. Oh, ini susah ni. Oh, oh, oh. Mampoi. Eh, takut tu. Yang buat rally aku tak pernah lalu macam ni yang susah. Okey. Confident. Ah, cuma first time lah, tak dah tahu tadi dia ringan sangat, so slow. Slow tak apa. Mak ada confident. Tak ada confident, kita balik lah. Pasal lagi terus, lagi takut. Betul. Ada confident, kita terus pergi naik satu bukit, turun, kita nanti terus. Cuma saya tak berani laju lah. Buruk lah. Ringan betul enjin ni. Tak mau laju punya. Ini bukan racing. Ah, so take your time. Dia ringan sangat. Ya. Dua kali.
tu orang susah kawan. Dah sedih lah. Lepas tak boleh bawa. Tujuh sembilan kosong kat sini. Oh, ini macam mana ni?